Oh bapa, -bapa tau, api ambil dulu. Sat lagi mai balik. Dia kerja nak marah ya tuan-tuan, penyakit -tuan. manusia ni. Sedangkan Allah kata manusia yang baik ialah manusia yang tak marah dan beri ampun pada orang. Tak boleh bising, tak boleh baca Quran dengan kuat dalam masjid, zikir dengan kuat dalam masjid. Cari barang, cari anak hilang dalam masjid. Riuh rendah menyimbang. Nak menyimbang tu. Kedai kopi. Banyak tuan-tuan Bukan kata kedai kopi je ya. Kopi tiang Kopi menyimbang tadi. tuan, -tuan. dalam masjid ni Tak sah duk nyimbang Tak usah duk nyimbang Tentang FC Porto Yang kalah dengan Manchester United Ini tak habis-habis tuan-tuan Bola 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 Tak payah Tambah kita dalam masjid ni Politik Nyimbang saja Habis tuan-tuan Sudah Politik Okey nyimbang di bawah bawah bukan masjid menyimpah. Ini rumah Allah, rumah Allah dia ada undang-undang. Bukan kata politik tu salah, tak salah. Tetapi menyimpang ni sampai benda menjadi hingar-bingar. Kena pula politik tu tak ngam dengan kita pula. Ah pakak duk berlawan tempik. Lah, lah sekali bergaduh atas masjid. Yang ni yang Nabi tak bagi. Masjid bukan untuk bergaduh. Masjid bukan untuk bertempik, bersorak dan sebagainya. Dan katanya Tidaklah sepatutnya berpaling daripada berbuat ibadat. Boleh kita misalkan seorang yang masuk ke rumah raja besar. Tuan-tuan misalkan masuk dalam istana. Ya. Bolehkah langgar laku dan buat riuh rendah dan hingar-bingar? Bukankah kalau bukankah kalau diperbuat demikian seolah-olahnya melintangkan diri biar diazab oleh raja besar. Kalau orang pun tuan-tuan masuk rumah tuan-tuan menjerit-jerit, tuan, tuan marah? Ha, duk masuk dalam rumah tuan-tuan, buat bising. Tuan-tuan pun marah. Kalau rumah kita sendiri kita marah, ni rumah Allah. Rumah Allah ni tuan-tuan, ludah dalam masjid muharam. Ludah dalam masjid muharam. Nak ludah tu keluar, pergi ludah di belakang. Jangan tuan-tuan buka tingkap, mai ludah, pergi keluar ke depan. Keluar kat tingkap, jangan. Nabi tak bagi tuan-tuan. Masuk dalam rumah Allah, kena tahiyatul masjid duduk pula dengan niat tiqaf dia bukan macam rumah orang main melawak, main lewat tidur, main lunjuk kaki tak tentu halak semua ada peraturan sehinggalah Allah kata nak masuk masjid ni kena lawa-lawa pakaian dia kena wangi-wangi badan dia kena cantik-cantik pakaian dia khudhu zinatakum inda kulli masjid begitu peraturan rumah Allah Subhanahu wa taala jadi kita kena tengok Adakah peraturan sebagai rumah Allah kita buat Dianya sebagai rumah Allah Ataupun sebagai rumah kita Ikut suka je cara nak duduk Cara nak tidur Cara nak jalan Cara nak berlari Sebab tu Rasulullah melarang kita berlari dalam masjid Tu imam ni rekaat ketiga Tuan-tuan tu -tuan, duduk di bawah lagi Tuan-tuan berlari naik tangga tu Terus lompat sampai ke atas Bentang-bentang juara lompat jauh dapat sempat tu imam rukuk dia pun sempat. Ah oh, lega asa. Makruh tuan-tuan. Jalan pelan-pelan. Yang mana dapat itulah rezeki kita. Jangan berlari-lari, bergoncang-goncang kunci motor, kunci rumah, handphone. Sampai-sampai naik dalam saf menggeletar letih. Allahu akbar. Meng Fatihah tak sempat baca, khusyuk pun tidak. Jalan pelan-pelan-pelan duduk. Ini rumah Allah. Bukannya stadium kita nak lari-lari Kemudian Demikianlah jua masjid Dia adalah rumah rahmat Tuhan Al-Malik Al-Muq Apabila masuk ke dalamnya Masuk dengan tawadok Satu Yang kedua Menuju Qiblat Langsung mengadak Allah Dengan semayang tahiyatul masjid Dan lain-lain daripada ibadat Sehinggalah kata setengah ulama Baca-membaca dan berdoa pun di dalam masjid hendaklah perlahan-lahan biar kedengaran di telinga sendiri sahaja ni yang saya kata tadi tolong tok tok imam bila nak baca doa atau nak berzikir baca pelan-pelan kerana masjid itu tempat orang datang semayang fardu dan semayang sunat maka apabila dikuatkan suara dengan membaca-baca dan berdoa maka jadi ragu-ragu ke atas orang yang salat ni yang saya nak sentuh baca doa tu pun ibadat berzikir pun ibadat pun Nabi larang baca kuat-kuat sebab tu saya nak sentuh kalau boleh tak payahlah takbir dalam masjid bila ada ceramah Tu yang saya kata mula-mula tadi Payah cakap macam ni Orang tak setuju Saya pergi sampai surat pula Bukan salah takbir tu Tak salah Tapi ingat ni rumah Allah Ada orang nak semayang di sana Ada orang nak berzikir di situ Ada orang nak baca Quran di situ Bila kita bertakbir kita ganggu dia Bukan saya kata takbir tu tak elok Elok tapi tengok tempat Ini rumah Allah Nabi tak bagi bertempik bersorak tapi banyak orang bantah walaupun ada nas, ni nas. Bantah juga. Tu yang saya kata tadi, serba salah. Cakap salah, tak cakap salah. Jadi semua serba salah. Hmm. Macam tak setuju. Kan? Ramai orang tak setuju. Tuan-tuan, sentimen kita, kita sayang pada Allah. Sayangnya kena cara dia. Bukan makna bila kita takbir Itu bukan tanda sayang Terkejut orang Pelan-pelan Allahu Akbar Pelan-pelan Kadang-kadang kita didominasi oleh semangat Tetapi tidak ada ilmu Bila kita takbir Tanpa ada ilmu Sampai ruyuh rendah satu masjid Sebenarnya tak dapat pahala Ni dalil yang lah kita baca ni Sebaliknya dia kata apa Apabila berlaku dan beradat Hingar bingar dalam masjid Maka itulah satu tanda mustahik Tuhan turunkan bala Sudah lah eh? hmm. Lepas ni kompon pula Ustaz Kazim tu belah mana <laughs> Saya bukan belah mana-mana Saya belah Quran dan hadis dan tuan-tuan juga kena belah Quran dan hadis tapi ustaz lain tak marah pun kemukakan dalil dia apa dalil yang membolehkan dia buat silakan kemuka apa susah hidup kita hidup kita tak susah ada tak dalil larang ada tak dalil, dalil suruh Quran ada hadis ada rujuk pada Quran rujuk pada hadis selesailah kita sebagai ustaz kita sebagai penceramah bila memberi hukum dan bila memberi jawapan Jangan berhukum pada sentimen Emosi Ataupun apa yang kita pegang Kita bagi jawapan ialah Berdasarkan kepada Al-Quran dan hadis Selesai masalah Dan semua orang bila sebut Quran dan hadis Selesailah Jadi taklah saya katalah larang tuan-tuan nak takbir Takbir pelan-pelan Bila satu ustaz bangun nak cerama Allahuakbar Sudah tapi tak sedap ustaz, tak sedap pulanglah. Tunggu di padang kita takbir. Ni masjid, dia ada peraturan dia tuan-tuan. Bukan boleh sewenang-wenangnya. Kalau rumah kita pun kalau datang 40 orang bertempik tuan-tuan, tuan-tuan pun marah. Ha ni tambah rumah Allah. Lagi kita kena hormat. Ya tuan-tuan ambil daripada hadis ini jangan bertempik, jangan bersorak sampai dia kata di sini baca doa, berzikir kuat-kuat pun dilarang. Tenang-tenang tuan-tuan Ambil mikrofon letak di bawah Sekarang makmum semua faham Lepas saja salam Astaghfirullah tiga kali Lepas astaghfirullah La ilaha illallah sepuluh kali Lepas la ilaha illallah wa da'ulah syarikalah sepuluh kali Allahumma antas salam Kemudian Al-Fatihah Kemudian ayat kursi Kemudian Subhanallah Alhamdulillah Allahu Akbar Kemudian doa Semua orang faham tak ada siapa yang tak tahu ni nak baca apa ni nak baca apa ni faham ayat. Semua orang faham lah. Sebab tu mikrofon tak payah pakai dah. Masa habis semayang. Letak di bawah. Supaya orang yang baru sampai. Macam abang baru sampai. Elok saya sebut baru sampai, dia baru sampai. Supaya orang yang baru sampai, orang yang sedang semayang, orang yang sedang zikir. Dia tak terganggu dengan apa yang kita baca. Baik. Orang yang hina dina menjadi penganjur kaum. Oh, yang ni pun saya malas nak baca tuan-tuan. Tapi kena baca jugalah. Pasal Nabi kata. Dan orang-orang yang mendengar ni janganlah marah. Saya buang saya pula. Direkomenkan buang pula. Saya dalam bulan ni saja, minggu ni saja dua dua tempat